Yang special dia sini bang. Walaupun dashboard standard, meter Myvi. Okay, assalamualaikum. Saya Napi Jahat. Nama Facebook, nama Instagram Napi Jahat. Ini kereta saya. Simple lah saya make up. Macam color saya ambil warna ni sebab saya pilih, orang tak pernah buat lagi Evo 3 color ni. Tahun kereta 24. Dia lagi tua pada saya. Okay, saya nak siapkan macam ni ambil masa dalam 5 tahun. Saya buat sikit-sikit body part depan, potong belakang, macam-macam lagi lah. Saya buat tukar enjin apa semua. Okay, macam lampu, lampu saya pakai lampu standard Evo 3 Lancer. Macam lampu yang sebelah kiri tu saya custom sendiri. Buat sendiri bang? Buat sendiri. Oh. Beli spotlight yang orang biasa pakai dekat kereta-kereta biasa tu, letak kat situ. Bumper saya pakai bumper Evo 3, yang standard Evo 3 punya lah. Sekali dengan lip lah. Sekali dengan lip. Bonnet saya pakai bonnet Evo 3 fiber lah. Macam set mirror saya pakai spoon. Spoonnya sebab saya Ganado dia cermin dia kecil sangat lah. So saya pakai spoonnya lah. Macam yang celup ni, saya celup dekat shark. Shark saya sejauh 7 shark celup carbon. Ok, spore rim saya pakai RPO 17-9JJ. Tayar saya pakai 225-45-17. Disc depan saya pakai Evo 3. Color body, kalau saya lah, saya cakap carrot susu. Tapi kebanyakan orang cakap color pink. Sebab nampak color pink pada ni ke biru-biru, ke ke pink-pink sikit lah. Tu orang cakap pink-pink-pink. Macam bahagian belakang saya pakai lampu Crystal Evo 3. Pipe saya pakai 4 inci. Spoiler Evo 3 ori lah. Ok, macam potong pula, saya potong separuh je lah. Potong sini, potong dekat Man Bodywork. Berapa biasa salin belakang? Salin dulu harga dulu dalam 1,500, 1,700. Asalnya kereta ni saya potong, saya insiden budak motor langgar apa semua. Saya cakap fikir-fikir, cakap terus masuk bontot Evo 3 lah kan. Terus hantar kat Mamuriwork. Dalam masa 1 hari dia boleh siapkan. Sunroof saya pakai Toyota Camry. Kalau tak silap saya 336 size dia. Besar. Besar. Sebab memang saya fikir saya pun nak keluar agak kan. Itulah saya ambil yang besar.
Dalam rasanya standard lagi dalam, masih Wira lagi. InsyaAllah dalam tahun depan ke tahun lagi satunya baru saya buat tukar. Okay. Itu next planning ah. Aha, next planning. So, saya buat bahagian luar dulu. Okey. So engine dia engine apa bang? Engine saya pakai Fuji 61 Mirage. Standard lah. Ah. Okay. Cuma buat tukar turbo, bagi besar sikit. Okey. Jom kita belanja sikit. Ah. Tengok sikit eh. So, kalau enjin buat kat mana? Enjin saya buat dekat Cak A Garage. Dulu ambil agak-agak J-Pod jugalah. Ha. So, so dia buat semua. Ah, dia buat. Macam yang banana ni saya beli kat Rezal Denji. Enjin standard lagi, cuma saya masuk iCam 288. Masuk iCam 288, adjust sikit, besarkan minyak sikit. Fuel regulator work, injector 510. So far berapa horsepower dapat kereta ni? Tak pernah naik dyno lagi. Management? Management standard ECU. Ha, cuma ada buat lah sikit ECU. Dia punya gearbox? Ha? Gearbox? Gearbox saya gearbox 1.5. Agak ada kacuk sikit, pemain lama buat. Ada kacuk dengan, saya pun ingat-ingat lupa lah. Rasanya dengan Mirage kot. Kacuk Mirage. Sebab puati bang eh? Puati? Puati. Transmission saya pakai adjustable mice. Spring saya dah tukar, masuk 8K, belakang 6. Dulu kalau tak, depan 6, belakang 4. Saya tukar, masuk depan 8. Kira cakap sedap lah main corner. Okay. Yang special, yang special dia sini bang. Walaupun dashboard standard, meter MyV. Meter? MyV. Itu je lah yang special. Ini betul-betul rare bang. Ha? Ini betul-betul kreatif ni. Tapi meter MyV sampai apa? Habis lah. Yang satu apa? 18? Dua-dua. Dua-dua? Ha, tapi okay, apa lagi nak buat bang dengan kereta ni bang? Mungkin dalam tahun depan saya tukar dashboard, seat belakang. Mungkin andai kata ada rezeki lebih, saya tukar fender kansai. Yes. Okay, alright. Belanja sikit bang bunyi. Belanja sikit eh.